Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Perikatan Nasional PN berjaya mengekalkan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Bakap dengan majoriti lebih besar dalam apa yang dilihat sebagai tamparan hebat kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim yang melantik timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Rafizi Ramli untuk mengetuai kempen gabungan kerajaan. Perikatan Nasional PN meraih 14,489 undi, menewaskan Pakatan Harapan PH yang mendapat 10,222 undi, iaitu majoriti 4,267 undi, lebih dua kali ganda majoriti 1,563 undi yang dicapai pada pilihan raya negeri 6 negeri tahun lalu. Kekalahan Pakatan Harapan PH itu di sebalik beberapa keputusan kontroversi termasuk pemansuhan subsidi diesel dan langkah kerajaan meneruskan penyertaan sebuah firma milik pengurus dana Amerika Syarikat BlackRock dalam konsortium pengurusan lapangan terbang negara. Dalam reaksinya, Rafizi Ramli berkata, kejayaan Perikatan Nasional PN disebabkan jumlah pengundi Melayu yang keluar mengundi jauh mengatasi pengundi Cina dan India. Walaupun ada sedikit peralihan undi Melayu, keputusannya banyak dipengaruhi jumlah pengundi yang keluar, katanya dalam kiriman di X. Kenyataan itu dilihat sebagai pengakuan tidak langsung bahwa Pakatan Harapan PH kekal ditolak orang Melayu, walaupun sebelum ini Rafizi Ramli mendakwa data menunjukkan peningkatan sokongan orang Melayu yang boleh diterjema kepada kemenangan untuk kerajaan. Sebelum ini, pemimpin Pakatan Harapan PH mendakwa calon mereka, bekas ahli akademik Johari Arifin, lebih layak berbanding dengan Abidin Ismail daripada PAS. Kerajaan turut menjalankan kempen agresif dengan menabur pelbagai janji pembangunan dan peruntukan daripada tempat ibadat kepada balai bomba dan pasar. Anwar Ibrahim mengumumkan sumbangan RM290,000 untuk 9 buah masjid dan 20 surau di Sungai Bakap, manakala Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Korming mengumumkan RM18,000,000 untuk pembinaan sebuah balai bomba baru naik taraf pasar Bukit Pancor, di samping sumbangan untuk 6 rumah ibadat bukan Islam. Pilihan raya kecil di Sungai Bakap diadakan berikutan kematian penyandangnya, Nor Zamri Latif. Pengundi Melayu membentuk 59% daripada 39,222 pengundi di Sungai Bakap yang merupakan sebahagian daripada kerusi Parlimen Nibung Tebel yang diwakili Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq. Pengundi Cina membentuk 22.5% dan India 17.4%. Keputusan pilihan raya kecil ini telah dijangka oleh pemerhati yang menganggap faktor seperti persepsi negatif terhadap Rafizi, kenaikan harga diesel dan kontroversi BlackRock akan menyumbang kepada kekalahan Pakatan Harapan PH. Kempen pilihan raya PH pula bermula dalam keadaan tidak menyebelahi Rafizi. Ketika berucap pada Majlis Pelancaran Jentera Pakatan Harapan PH bulan lalu, Rafizi dilihat bertikam lidah dengan seorang lelaki yang mempersoalkan kenaikan harga petrol. Penjelasan Rafizi mengenai kegagalan Pakatan Harapan PH menunaikan janji pilihan raya untuk menurunkan harga bahan api dicabar oleh bekas pemimpin UMNO Hisham Jalil yang mempertikaikan fakta dan angka Menteri Ekonomi itu dalam siri klip yang tular di media sosial.
Perikatan Nasional PN berjaya mengekalkan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Bakap dengan majoriti lebih besar dalam apa yang dilihat sebagai tamparan hebat kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim yang melantik timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Rafizi Ramli untuk mengetuai kempen gabungan kerajaan. Perikatan Nasional PN meraih 14,489 undi, menewaskan Pakatan Harapan PH yang mendapat 10,222 undi, iaitu majoriti 4,267 undi, lebih dua kali ganda majoriti 1,563 undi yang dicapai pada pilihan raya negeri 6 negeri tahun lalu. Kekalahan Pakatan Harapan PH itu di sebalik beberapa keputusan kontroversi termasuk pemansuhan subsidi diesel dan langkah kerajaan meneruskan penyertaan sebuah firma milik pengurus dana Amerika Syarikat BlackRock dalam konsortium pengurusan lapangan terbang negara. Dalam reaksinya, Rafizi Ramli berkata, kejayaan Perikatan Nasional PN disebabkan jumlah pengundi Melayu yang keluar mengundi jauh mengatasi pengundi Cina dan India. Walaupun ada sedikit peralihan undi Melayu, keputusannya banyak dipengaruhi jumlah pengundi yang keluar, katanya dalam kiriman di X. Kenyataan itu dilihat sebagai pengakuan tidak langsung bahwa Pakatan Harapan PH kekal ditolak orang Melayu, walaupun sebelum ini Rafizi Ramli mendakwa data menunjukkan peningkatan sokongan orang Melayu yang boleh diterjemah kepada kemenangan untuk kerajaan. Sebelum ini, pemimpin Pakatan Harapan PH mendakwa calon mereka, bekas ahli akademik Johari Arifin, lebih layak berbanding dengan Abidin Ismail daripada PAS. Kerajaan turut menjalankan kempen agresif dengan menabur pelbagai janji pembangunan dan peruntukan daripada tempat ibadat kepada balai bomba dan pasar. Anwar Ibrahim mengumumkan sumbangan RM290,000 untuk 9 buah masjid dan 20 surau di Sungai Bakap, manakala Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Korming mengumumkan RM18,000,000 untuk pembinaan sebuah balai bomba baru naik taraf pasar Bukit Pancor, di samping sumbangan untuk 6 rumah ibadat bukan Islam. Pilihan raya kecil di Sungai Bakap diadakan berikutan kematian penyandangnya, Nor Zamri Latif. Pengundi Melayu membentuk 59% daripada 39,222 pengundi di Sungai Bakap yang merupakan sebahagian daripada kerusi Parlimen Nibung Tebel yang diwakili Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq. Pengundi Cina membentuk 22.5% dan India 17.4%. Keputusan pilihan raya kecil ini telah dijangka oleh pemerhati yang menganggap faktor seperti persepsi negatif terhadap Rafizi, kenaikan harga diesel dan kontroversi BlackRock akan menyumbang kepada kekalahan Pakatan Harapan PH. Kempen pilihan raya PH pula bermula dalam keadaan tidak menyebelahi Rafizi.